Boleh tak terangkan kenapa kanak-kanak di bawah umur 2 tahun tidak boleh mengambil ubat batuk dan selsema? Ubat batuk dengan ubat selsema tak digalakkan untuk kanak-kanak bawah 2 tahun sebab ia akan boleh menyebabkan masalah pernafasan ataupun gangguan pernafasan yang mana ia boleh menyebabkan kematian. Bahaya tu. Oh, jadinya tak ada ubat lah untuk kanak-kanak di bawah umur 2 tahun yang batuk dan selsema yang sangat teruk. Jangan risau, kita ada yang lain. Antaranya kita ada Aerius dan Telfast yang ini sesuai untuk kanak-kanak bawah 2 tahun. Walau macam mana pun, jangan risau. Untuk anak-anak yang umur 6 bulan ke atas, boleh try Telfast. Dan kalau umur 1 tahun ke atas, boleh try Aerius.